Alright guys. Okay, sekarang ni kita nak ke city. Tak lama nak pergi city, kita orang pergi zoo. Pergi zoo? Yes. No, kita pergi city sebab kita pergi awal. Tak nak ramai orang lah. Alright. Tak nak crowded dengan orang. Right, let's go. Alright guys, sekarang ni kita orang nak beli payung dengan kipas. Sebab panas, cuaca kat sini panas gila. Dekat 41 maybe. Alright. Mana beli ni? So kita orang beli kipas. Beli kipas bi? Payung. Nanti kita mau panas. Alright, let's go. So kita nak pergi ke Circle K. Yeah. Guys, kita dah sampai Circle K. Ramai gila orang. Ramai gila orang. Ni time ni pun dah ramai orang. Sekarang pukul berapa? 2.50. 2.50. Orang dah booking tempat. Satu dunia nak tengok macun Sydney. Nak firework. Macam apa hari raya? Macam situ. Guys, so sekarang ni kita nak cari spot yang terbaik sekali untuk kita orang duduk. Right? So tak tahu lagi kat mana. Orang nak tengok berapa ramai orang dah datang sini, dah berkelah dah. You see this. Hi B. Nak ice cream. Nak ice cream? Let's go. Lunch. It's late lunch. Lunch. Makan-makan. Alright. Kita pakai cover. Oh, tutup ah. Right. Umi makan sikit. Sweet. Alright. Sedap kan? So nanti kita akan tengok firework from there, from Harbour Bridge. Alright. Alright guys, so kita nak tidur sekejap. Sekejap lagi ada aktiviti dalam pukul 6. Bukan aktiviti, ada show. Ada show lah, kiranya aktiviti lah tu. So pukul 8, pukul 9. Ada show yang jet. Pukul 6 ada yang water jet tu. Yep. Pukul 9 ada
Makan. Bukan makan, dia nak cari minum-minum. Makan. Alright. So kita tengok berapa ramai orang kat sini dah. Sekarang pukul 7.30 7.30 malam Australia. Alright, see. Ramai gila tu, ramai gila. So kita orang nak pergi cari air jap. Haus, panas. Alah, panas lah tadi. Ping ping. Bing, dapat chip Bing.
B. So macam mana firework? Okay tak? Okay, but last year lagi best kot. Rasa lagi best. So maybe tahun ni ada yang apa, yang pembakaran tu. Rebu. So apa bagi 70%? 70%? 7 per Ya, betul 10. apa? 70%. Mean 70 per 100 lah. Alright. Home sweet home. Okay guys, thank you for watching my vlog. So aku baru je sampai rumah. Sekarang pukul 2:30 pagi. Baru je sampai. Selamatlah train ada ke area rumah aku, ke Punch Bowl. So jangan lupa subscribe, like and share guys. So siapa yang suka aku punya vlog, jangan lupa subscribe. Okay, so thank you guys.